6, 7. Final lah, final. 8. Aduh. Oh. Ya, awang leading. Awang leading. Satu awang, dua Yunus, tiga Siman. Eh, awang dua lep, Siman dua lep, Yunus dua lep. Awang tiga lep, Yunus tiga lep, Siman tiga lep. Awang empat lap, Siman tiga, empat, Yunus empat, last lap, Yunus Awang, Yunus Awang, Yunus dua, apa Yunus ah? Lagi. Sampai wa. Kalau